Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Adnan daripada bahagian pengurusan halal Jabatan Agama Islam Pahang. Kami sedang membuat Please subscribe my channel. Thank you. Pameran tentang persediaan halal, dan ini antara contoh kami buat pameran, iaitu tentang penggunaan bahan-bahan yang dibuat daripada seramik. Jadi tuan-tuan harus berhati-hati, di antaranya yang disebut sebagai keluaran Puan China, kerana dia nampaskan perbuatannya ada campuran daripada tulang dan khususnya tulang Taiwan babi. Jadi sudah tentulah perkara ini tidak boleh kita gunakan dalam kita menyediakan makanan ataupun bahan gunaan kita lah, kerana ianya telah difatwakan sebagai apa ni yang tidak halal. Okay.